<applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. <applause> اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بسنته إلى يوم الدين سبحانك لا عِلْمَ لَنَا إلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ العَظِيمِ ثُمَّ أَمَّا بَعْدُ الحمد لله الحمد لله مسامكتنا وجب شكرك على الله سبحانه وتعالى pada ما ini kita dapat sama kembali dalam ruangan kuliah maghrib dan sebagaimana lazimnya pada malam ini pada malam isnin isni, isni malam selasa ni kita akan sama-sama menuntut ilmu mempelajari melalui kitab bimbingan mukmin dan kita masih lagi perkatakan berkenaan dengan satu tajuk yang panjang sebenarnya perbahasan dan yang cukup penting di dalam kehidupan kita iaitu adab kita bergaul dengan masyarakat. Baik. Jadi Al-Imam Al-Ghazali dia telah menggariskan adab ataupun tanggungjawab kita kepada sesama Islam ni. Maka tanggungjawab kita ni ada berapa? 27 27. Oh, 아니o kalahlah dah. 27 tu kena wak lah Bukan makna wak sikit-sikit tak apa dah. Ah ha, 27 ni kena wak belaka. Kalau tidak wak belaka ni maka kita tidak menunaikan tanggungjawab kita kepada sesama Islam dengan sempurna. Jadi kalau kita tengok dari segi susunan ni dalam bab ni Maka Imran Ghazali dia letak Yang pertama sekali tanggungjawab kita kepada Masyarakat Islam secara umumnya Tak? Secara umumnya Lepas tu dia akan bahas pula Dia akan berkata pula berkenaan dengan Tanggungjawab kita Kepada orang Islam yang berjiran dengan kita Kau dekat? Tak? Kemudian tanggungjawab kita kepada kaum kerabat kita. Kau dekat lagi. Dan terakhirnya ialah tanggungjawab kita kepada ibu bapa. Nah, jadi tanggungjawab kepada umum ni memang banyaklah 27 tu. Nah. Ha tu tanggungjawab kepada umum, di pula tanggungjawab kepada jiran. Hak 27 tu kita kena buat kepada jiran kita Ambuh lagi Nampak? Tanggungjawab kita kepada kaum kerabat kita Hak 27 kita kena buat Kena tambah lagi Hak kaum kerabat kita Ibu bapa kita lagi besar lah Lagi banyak lah tanggungjawab kita Itu dari segi susunan dah. Eh? Dari segi susunannya Maknanya tanggungjawab kita kepada ibu bapa lah Hak paling besar sekali Dah. nomor dua nya kepada kaum kerabat, nomor tiga kepada jiran, nomor empat ialah kepada kaum muslimin secara amnya, secara umumnya. <coughs> jadi 27 perkara tu kita telah perkatakan secara panjang lebar dan banyak minggu ngaji kita. Dah capu dengan berhenti lama PKP Jadi lama jadi banyak minggu lah Cuma pada malam ni kita nak berkata sikit lagi berkenaan dengan tanggungjawab kita sama Islam ni iaitu dalam bentuk kesimpulan. Imam Ghazali dia bahas dia perkatakan 27 tanggungjawab kita, nah. Eh? Kemudian 27 tu dia buat rumusan pula. Dia buat kesimpulan pula. Jadi malam ni kita nak belajar hak kesimpulan itu, eh? Lepas tu dah. Batu tajuk perbahasan dia dia kata Kesimpulan tata cara pergaulan Artinya pergaulan Dengan masyarakat muslimin Masyarakat Islam eh? Kesimpulan tata cara pergaulan kita Dengan masyarakat Islam <coughs> Jadi kesimpulan pun banyak Kalau kesimpulan pun sebelah Sebelah kesimpulan dia buat eh? <coughs> Dia kata, berikut kesimpulan daripada berbagai tata cara pergaulan dengan seumum masyarakat. Dengan masyarakat umumlah. Disebutkan dengan ringkas di bawah. Nah, buat kesimpulan. Yang pertama sekali kata dia, jangan memandang kecil, rendah atau hina kepada sesiapa pun. Sama ada yang masih hidup maupun yang sudah mati orang ini ni cukup petih Tak Iaitu tak boleh kita nak pandai lekeh Pandai hino kepada orang Terutama orang Islam lah Walaupun nampak dia tu Nampak rajin kita mengajinya Walaupun nampak rajin kita semayanya Takut kita rasa lagu tu eh. Nah. Sama ada hok hidup lagi ataupun hok mati dah, tak kira lah. Nah, walaupun hok mati dah nampak tak setara mana dia, tapi biarlah. Sebab itulah orang mati ni Nabi sallallahu alaihi wasallam larang daripada kita dok cerita benda-benda hok -benda tak molek dia. Nah, dia buat dia dengar Tuhan lah lepas daripada dia mati tu. Mak kita nak teguh daripada benda mungkar dia buat pun tak boleh kata gapo dah munggah mati dah. Hak hidup tak apalah kita boleh teguh. Nah. Tapi hak mati dia, hak mati dah. Maka Nabi kata, "Mu jangan sebut keburukan-keburukan orang hak mati dah." Ha, jadi dia ni telah menuju kepada Allah. Jadi dia dengar Tuhan lah situ. Kalau dia dia bertaubat kepada Allah belum daripada mati, maka alhamdulillah. Kalau dia tidak bertaubat daripada kesalahan dia, maka bergantung kepada masyiatillah, bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau Tuhan nak no azab dia, maka Tuhan no azab. Kalau Tuhan nak no ampunkan dosa dia, maka Tuhan boleh no ampun, no ampun dosa dia kerana Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya, Maha Pemurah. Nah, <tuh> Nah. Hak molek tak apa boleh sebut Nabi kata apa dia dalam hadis uzkuru mahasina mautakum. Uzkuru mahasina mautakum. Musbuk kebaikan-kebaikan orang mati. Ah, ha, hak molek tu sebutlah. Dak, hak buruk tak payahlah. Hak buruk tak payah. Dia kita nak sebut kubur okek okay, hak mati ni kalau secara umum lainlah cuma kalau boleh jangan takyin kepada orang yang tertentu walaupun orang tahu berlaku dia ni masa hidup di atas dunia banyak kejahatan-kejahatan yang dia buat dah tapi yang nak sebut juga sebut moleklah hak buruk biarlah dah fa innahum afdalu ila ila Allah mereka telah telah pergi kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia kira dengan Tuhan lepas daripada mati <coughs> kerana bersikap demikian akan membinasakan anda ah ha, kerana kita bersikap lagu tu boleh membinasakan kehidupan kita apa makna membinasakan membinasakan pahala kita membinasakan amalan kita membinasakan masa depan kita lagu mana tak tahu lagi nah eh nah, tu dia jadi sebenarnya kalau sebut kata manusia ni walaupun kadang-kadang ada orang lebih ada orang kurang tapi kalau sebut kata manusia ni lebih kurang aja pelakonyanya dia dijadikan daripada air mani yang lekeh masa nah, hidup di atas dunia dia hidup bawa najis dalam perut Pakar semak molek pun tapi ada tahi busuk dalam lepuk tu. Kau ke mana ni? Tidak kata boleh kata dia pakai semak air baung sokmo juga. Tahi bau sedap kalau ke mana? <laughs> Lepas mati pula bangkai yang busuk. Tu hakikat manusia. Nah, hakikat manusia kan tak ada gapolah. Cuma Allah Taala bezalah sikit daripada binatang sebab Tuhan kata walaqad karramna bani adam Allah Taala sesungguh, demi sesungguh, sesungguhnya Allah Taala muliakan bani adam di antara mulia manusia ni kalau mati maka diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya orang hidup ni supaya urus jenazah dia nah urus jenazah dia urus jenazah orang Islam orang kafir zimmi sekalipun Orang Islam wajib urus jenazah. Kalau tak urus jenazah boleh kapung dosa. Pasal apa? Kerana ada sedikit kemuliaan kerana dia manusia. Atau kalau orang kafir zimmi sekali pun. Orang kafir zimmi contohnya kalau mati di hospital. Tak ada orang waruh. Maka menjadi kewajipan ke atas orang Islam ni pihak yang berwajib kena urus jenazah dia. Kena mandi, kena kafan, kena kebomikan kena kebomikan dia tak boleh tahu kau saya tak boleh atau kapi sekalipun kalau ada waris waris dia tuntut tak apalah kalau tepi kapi zimi kita kata mati di spiit, tak ada tak ada waris waris dia kapi zimi kapi tuntut maka menjadi kewajipan orang Islam kena urus jenazah dia kenapa kerana dia tu manusia Nah, tapi kalau orang lain walaupun manusia gitulah dijadikan daripada air mani yang lekeh masa hidup di atas muka dunia dia hidup ke kampung naji lepas mati pulak jadi bangkai yang paling busuk lebih busuk daripada bangkai natah itu hakikat kita sebenarnya jadi kita nak berbangga-bangga dengan diri kita kita nak rendah-rendah ke orang lain amano boleh sebenarnya anda tiada mengetahui Sebenarnya kita tidak tahu masa depan kita ni. Mungkin sekali orang itu lebih baik nasibnya daripada anda di hari belakang. Learning itu boleh jadi boleh jadilah. Boleh jadi pada zahirnya lebih kita. Tapi kita tak tahu masa akan datang ni takut-takutnya jadi lebih dia pula. Sekalipun orang itu pada lahirnya pasik dan jahat. Oh, apa tahap tu? No, yang kata Islam ni kita daripada merendah-rendahkan orang lain Memandai hina kepada orang lain ni Walaupun dia tu orang pasir, orang jahat sekalipun Tak? Haa. Dia dia tidak tidak ajar ambil orang ni hukum dengan kita Dalam Islam dia ajar kita ni ambil kita hukum dengan orang yang, yang yang ambil orang lain tu hukum dengan kita Tengok orang tu hukum dengan kita Bahasa comel sama kita tapi Islam dia ajar kepada kita supaya kita ni ukur dengan orang. Ukur dengan orang lagu mana? Ada ke hadis Nabi sebut. Dak nah, mu pandai kepada orang hak lebih daripada mu. Ah ha, mu pandai kepada dalam dalam dua-dua dua perkara lah. Dua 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 sudut pandai. Sudut pandai yang pertama dalam persoalan dunia. Sudut pandai yang kedua dalam persoalan persoalan akhirat. Persoalan agama. Kalau persoalan dunia mu pandai kepada orang hok sikit daripada mu. Ha gitu dia ajar ya? Orang hok ada harta sikit daripada mu. Pandai yang hidup pandai kepada orang hok lebih. Urusan agama pula urusan akhirat pula pandai kepada Orang yang lebih daripada kita Tapi kebiasaannya baliklah. Kalau dalam, masalah urusan dunia ni Nak pandai kepada orang lebih Tidak kita kan Urusan akhirat nak pandai kepada orang kurang Kita ni tak ada ni mari masjid Ada orang yang tak mari masjid Kalau semaya tak ada kita ni Ada orang yang tak semaya Dalam urusan akhirat Jadi hak sebetulnya Urusan akhirat kita pandai kepada orang lebih sama ada dari segi ilmunya, dari segi amalannya, dari segi akhlaknya Pandai kepada orang lebih Nampak? Apabila pandai kepada orang lebih ay, Kita mari masjid dah Tapi mari lewat Tak? Kita mari belajar dah Tapi Tak amal, dia amal dengan ilmu Belajar juga dah kita Belajar semaya sunat belajar puasa sunat, belajar akhlak-akhlak yang mulia, dia praktik dengan ilmu dia. Kita belajar juh benar dah kita dah tapi tak amal. Agit, ha, nah, gitu urusan akhirat. Urusan dunia ni jangan dok pandai pada orang yang lebih. Loh, semua lah samalah lah kitanya, Kereta ada pandai oh. dia tu gapu. Da, ada gapo. Dah ada driver kita ada kereta saja dia ada driver. No. Khetu dia pun kereta gomaha pulak. Pak lima ratus ribu. kita proton buat tem Malaysia. Oh, dah ukur lagi tu. Belanak kena dah tu. Lama lagi orang naik muntuh sika. Orang naik muntuh sika. Musim-musim hujan. Atas anak sekolah. Ada muntuh buruk sebuah. Atas anak sekolah. Dua tiga. dua tiga, dua tiga. Dua anak dia lagi. Anak saudara dia lagi. Orang belakang tiga depan lagi. Ujar pula tu. Payuh pula tu. Dah. Oh, Okey tomlah pula nak kena dah. Kalau ada motor pun mujur dah. Ada orang jalan kaki. Orang jalan kaki mujur dah. Kalau kita jalan kaki. Dah, mujur dah. Orang lain hok tak boleh jalan pun ada. Boleh bayar tu? Oh atas disebut oleh ulama kalau duduk atas kati sakit pun muju lagi. Pasal apa? Jira kita mari mati dan mau kubur tak ada tobat dah kita dah tobat lagi. Ha, ini ni orang panggil urusan dunia. Dak. <coughs> boleh bayar dah? Walaupun pada zahirnya nampak fasik dan juga jahat. Tapi kita tak boleh redolah dengan kepasikan dia, dengan kejahatan dia tu. Tapi secara peribadi kita dengan dia tu Jangan duk pandai hino dia Jangan duk pelebih kita Mungkin makna kita ni Oh kalau gitu kau tak usah duk lari lah Benda jahat dia buat Duk duk lari Tapi jangan ukur body kita dengan body dia tadi Boleh tak? Ha, tu dia dia kata tidak mustahil pula nasib yang semacam itu akan menimpa diri sendiri. Huh. Ha tidak mustahil masa depan kata Imam Ghazali ah, benda ni boleh menimpa kepada kita law ni boleh jadi rajin semaya siapa satu maksudnya jadi malas semaya macam-macam nah hmm wal iazubillah lah yang tak jauh lah sehingga anda mengakhiri hayatmu dalam keadaan pasik dan juga jahat takut-takut masa depan lah gitu. Maka tu ada hadis Nabi Nabi kata al a'malu bi khawatimiha. Amal yang paling berguna segalanya ialah hok ngujung. Hok ngujung tu. No. kita berasa lebih daripada orang lain sebab masa depan lagu mana tak tahu lagi nah sedangkan ia mengakhiri hayatnya dalam keadaan baik dan soleh takut-takut orang tu lonnya pasiknya dia jahatnya dia Nah, ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala tu campur hidayat dalam hati dia dia bertaubat Nah, dia bertaubat akhir sekali mati dalam keadaan Iman dan juga mati dalam dalam keadaan dia seorang yang soleh. Ah ha, tu dia. Jadi Imam Ghazali ni hok ni dalam kitab Ihya' ni ada kitab Bidayatul Hidayah. Kitab dia kitab Bidayatul Hidayah, cukup menarik apa yang dia sebut di sana. Nah, kitab Ihya' ni kita panjanglah. Baru kita nak ngaji ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf Imam Ghazali ni dia kena melalui tiga peringkatlah. Mereka yang pertama bidayatul hidayah Itu mula-mula Tak, mula-mula kita nak dapat hidayah Tak, da, dalam ilmu kita, dalam amalan kita ah, Lepas tu naik setakat lagi minhajul abidin Tak, ah, peringkat yang paling tinggi sekali ke, ni kita ni lah Kita ihya ulumidin, hak ni terjemah, hak ni rengkah, rengkah saya tanya Ha, kalau kita tengok dalam kita asar tu memang cukup tinggi perbahasan-perbahasan dia. Baik. Dia ada sebut dalam kitab Bidayatul Hidayah. Cara kita nak tengok kepada orang ni. <coughs> nah. Ah ha, cara kita nak pandai kepada orang. Kita pandai kepada orang ni, ada kita pandai kepada budak kecil. Ada kita pandai kepada orang tua. Ada kita pandai kepada orang aling. Ada kita pandai kepada orang jahil. Ada kita pandai kepada orang kapi Lagu mana dia ajar cara ni nah, Tak Cukup dah tu Yang pertama Pandai kepada Muda Yang kedua pandai kepada Orang tua Yang ketiga pandai kepada Tuk Ali Yang, yang keempat pandai kepada Tuk Jahil Tak nah, Tuk Ali Tuk Jahil tapi kalau orang main haji, tu haji, tu jahil lah tu. <laughs> <laughs> dia dia tak terbit tu ali ni. Naik. Naik aji. naik aji jadi tu aji. tak, <tulah> nah, Tapi kalau tak naik aji kau tu jahi dia panggil tak, Tak ada kita. Tak wani nak jawab setengah-setengah takut orang kata kuat main aji. Lagu tu lah, mau bodoh-bodoh main jugak aji tu. Engkau tidak berdosa. So, <laughs> Kio-kio tidak berdosa. So, lala je lah. Nah, lalah sia-sia lah gitu lah. Tapi kalau lalah apa kau tak semaya tu berdosa so, lah. Main haji tu. <coughs> Lepas tu tengok pada orang kapi. Semuanya kata Imam Ghazali. Kita tak boleh pandai hino berlaku. Lima golongan tadi. Budak kecil, orang tua. Budak kecil, orang tua, tu alim, tu jahil. Orang kapi. Ala kau mana kata dia? Amu baca teks Arab dia sebutlah, lah. Patut amu terjemuh. Sekedar. Dia kata fa in ra'aita saghiran qulta hadza lam ya'silaha ya wa ana asaituhu fala shakka annahu khairun minni Maka sekiranya apabila kamu lihat kepada budak kecil mungkin kena kata kepada dirimu Tengok budak Mungkin nak kata kau dirimu haza lam ya dia ni walaupun tak tahu gapo budak kecil budak kecil pai e. nyo Tak, kalau budak hak e. pai ya Allah ah uh, budak tiok somo ke Malah budak buta tiok nak no, boleh kau berhenti tiok umur 5 tahun tu je ni tahu mak pok tu kau Allah tak tekak tekak tak Masa kecil nak boleh kau buti tiak baru. Siapa umur lima tahun, perangai lain pula, kerenuh lain pula. Banyak kerenuh ke budak-budak ni. Tapi mu kena ingat kata Imam Ghazali, mu kata haza lam ya'silah. Budak ni walaupun pe pun dia tak pernah buat maksiat kepada Allah. Dia tak semaya tu untuk dosa muka budak. Tu mana dia tak pernah buat maksiat. Ada curi sekali pun umur 3 4 tahun, 4 5 tahun. Tak dosa. So. Napa? Haza. Ya kena ajarlah gitu. Haza lam ya'silla. Allah budak ni ni walaupun perangai wuduh nampak PA kuat pun tapi dia tak penuh deraka kepada Allah. Wa ana asaituhu Aku ni banyak dah derakanya. Fala syakka khairu minni. Maka tidak syak lagi tidak ragu lagi bahawa dia tu lebih baik daripada aku. Ha, nah, tu dia ajar lagu tu. Baik. <coughs> Kalau tengok orang tua pula lagu mana? Dia kata wa in ra'aita kabiran qulta hadza khairun minni Allah qabli. Nah. Apabila kamu tengok sekiranya kamu tengok kepada orang tua, maka kamu kena kata kepada dirimu, ada khairun minni Hak ni pun lebih baik daripada aku Budak tadi pun lebih baik daripada aku Hak tua ni pun lebih baik daripada aku Pasal apa? Abadallaha min qabli Dia lama dah ada buat amat ibadat belum daripada aku Aku tak beranuk dia amat ibadat dah Nampak tu? Hmm. maknanya kita nak lebih orang daripada kita ni kena tengok molek lah Nah, nak tengok hak molek ada pada dia. Kalau tengok pada tu alim pula lagu mana? <tuk> wa in ra'aita 'aliman qulta hadza qad u'tiya ma lam u'ta wa balagha ma lam ablug. Wa 'alima ma jahiltu fa kaifa akunu mithlahu? Kalau mu tengok kepada orang alim, maka mu kata kepada dirimu, ini orang alim ini telah diberikan kepada dia benda yang Allah Ta'ala tak beri kepada aku Dan dia sapa kepada satu peringkat Satu pangkat di sisi Allah Yang mana aku tak sapa Dan dia tahu apa yang aku jahil Maka macam mana aku, aku nak boleh sama dengan dia ha, nah, tu tengok pada orang lain Tiga Kalau tengok pada orang jahil pula Wa inkana jahilan qulta Haza asallaha bijahlin wa ana asaituhu bi ilmin fahujjatullah alayya akbaru dan sekiranya kamu tengok kepada orang jahil mu kena kata kepada dirimu haza asallaha bijahlin orang ni walaupun ada dia buat maksiat kepada Allah tapi dia buat maksiat dia deraka kepada Allah dalam keadaan jahil wa ana asaituhu bi ilmin sedang aku sedang aku buat maksiat kepada Allah dengan aku ni tahu aku berilmu dia buat maksiat kepada Allah kerana dia jahil. Tak, nah, Aku buat maksiat Allah kepada Allah Taala aku ni ada ilmu. Bukan nak suruh jadi jahil tuan-tuan. <laughs> nah. Fahujjatullahi alayya akbar. Maka hujjah Allah Taala ke atasku lebih besar di akhiratnya alasan Allah Ta'ala nu'azak azab aku tu lebih besar lebih kuat daripada alasan nu'azak azab orang, orang jahil tadi walaupun orang jahil tu dia azak azak belakuk sebenarnya dia azak kerana kejahilan dia apa-apa tak ngaji dia azak belakuk tapi kita kena fikir bahawa alasan Allah Subhanahu Wa Taala no azab kita yang berilmu yang buat maksiat di akhirat ni lebih besar daripada alasan ha, ke atas orang jahil tadi kerana dia tidak berilmu oh apa orang ada ada lima yang kelima wa in ra'aita kafiran kalau mu tengok orang kafir qulta la adri asa an yuslima wa yuhtama lahu bi khairin tengok kepada orang kafir sekalipun dia oh, ya, kata tak boleh pelekeh kerana kerana tuan dia tu nah Aa, kita tengok kita kata la adri saya tidak tahu asa ay aku masa depan dia masuk Islam wa khutima bi khairin dan dia diakhiri hayat dia dengan kebaikan Mungkin orang kapi masuk Islam ni tuan-tuan Dia cukup butuh Tak nah. Orang kapi yang asli Orang kapi yang asal ni kalau dia mengucap dua kelima syahadah Habis kejahatan-kejahatan dia Muka setakat dosa kapi dia Muka segala kesalahan-kesalahan dia orang lain Habis Tapi hak manusia kena kira juga lah Gapa dia? Piti-piti kena bayar juga Dah <laughs> nah, orang kapi Dia berhutang dengan orang kapi kau Berhutang dengan orang Islam kau Akhir sekali dia masuk Islam Ha utek kena bayar juga. Tapi dosa dia lain dosa kafir dia, dosa tak semaya ben, dosa macam-macam dosa zina dia. Dak. Dosa minum arak dia semua sekali ak, disebut ya al-islamu ya jubbu ma qablau islam ni dia boleh kerak ah ya jubbu ya jubbu ma qablau islamnya seorang ni dia boleh kerak terus dosa-dosa dia kerak pah putus lagu tu Alas semuanya. ni. Itu oh, beruntung dia tu. Ah, tapi kalau orang Islam, hak Islam, lepas tu dia jadi murtad, walaupun dia masuk Islam mula, diterima lah Islam dia, tapi segala pahala amal yang dia buat dulu, gugur berlaku. Dan segala amal yang dia tinggal, amal yang wajib dia tinggal, masa murtad dia. Kalau murtad 2-3 tahun, dia kena kawdok berlaku, apabila masuk Islam. Nah, Asas -asa dia Islam dia jadi murtad tapi kalau orang kafir hak asal tadi orang kafir asal ni mana orang kafir bakolah orang kafir daripada bako dia Turunnya itu sebagaimana orang Islam pada ramai orang Islam orang Islam keturunan lah dah tapi kalau dia masuk Islam maka habis tu hak pah dosa dia tak ada Allahu akbar nah, orang ni hak nilah hak nilah kata Imam Ghazali hatta tengok pada kafir pun ah yeah. ha Jangan dia kata hok ni wajib mesti neraka doh. lah. kalau mati dalam kapi, mesti lah. Tapi takut-takut masa depan ni kata Imam Ghazali takut-takut dia masuk Islam. Dia masuk Islam pula, wa khutima bi wa khutima bi khairin dan di di diakhirkan hayat dia dengan buat kebaikan. Maka jauh dia lebih baik daripada kita. Kita hok Islam doh walaupun banyak amalan dalam masa yang sama banyak juga dosa. Ha. Tu cara nak pandai ke orang kata Imam Ghazali. Kalau kita duduk situ tu barulah kita ni tidak ada sifat ujub, sifat takabburnya. Nak apa mana ujub, apa mana takabbur. Ujub ni maknanya kita berasa diri kita lebih daripada orang tapi dengan kita tidak memperlekeh ke orang lain. tu dia panggil ujub. Nah, ah, tapi takabur Ha, dia ada dua perkara Yang pertama Dia pandai diri dia lebih Dalam masa yang sama Dia plekeh orang lain Waktu dia panggil takabut Beza sikit Di antara dua tu Lah mana pun dua-dua tu Dia panggil sifat mazmumah Sifat yang ter, yang tercela, yang terkeji, yang wajib ke atas kita kita kena bersihkan diri kita jiwa kita daripada sifat tersebut. <coughs> nah, jadi kalau kita nak tengok contoh mudah tengok contoh para sahabat Nabi. Nah, sahabat Nabi itu kebanyakan sahabat Nabi itu asalnya daripada tidak Islam. Ha. Abu Bakar jadinya. Abu Bakar asalnya tidak Islam. Mokek okay, dikatakan ahli lah asalnya maknanya dia ni oleh kerana tak pernah sembuh berhala oleh kerana dia berime masa kecil. Sebahagian besar sahabat-sahabat Nabi ni kalau kita tengok asalnya tidak Islam. Tapi masuk Islam. Maka menjadi semulia-mulia manusia. Boleh bayar dah? itu dia panggil masa depan manusia. Cuma nah, cuma apabila ha, dah mati dah dalam keadaan kafir dah ada nah pula dalam Quran dan dalam hadis yang mengatakan bahawa orang itu mati dalam kafir maka tak apalah kita nak kata dia tu lekehnya pasal apa? pasal ada nas siapa yang mula-mula dalam kafirnya? tak mati lagi iblis lah <laughs> iblis iblis ni tak mati lagi boleh kita pandai hino, boleh kita hino iblis pasal apa? pasal Tuhan yang ada dalam Al-Quran dia akan mati dalam kafir nampak tak? Bukan ada ulama daripada daripada Azhar daripada si Azhar nama Syekh nama bagi Syekh Toha Abdul Raub nama Profesor Toha Abdul Raub Dia tulis sebuah kitab Nama kitab dia As-Salasunal Mubashsharu binna Ada 30 orang 30 individu yang diberi khabar gembira kepada mereka dengan dijamin rako. khabar gembira. Tajuk kita tu sudah Dia bahasa Quran eh, tu. Asa Quran eh, Fabashirhum bi'azabin ali. Nah. Apa makna tu? Fabashirhum bi'azabin ali. Maka rakyatlah berita gembira kepada mereka. Gapo berita gembira? dengan azab yang pedih. Ha, itu bahasa Quran tu. Jadi dia ambil bahasa Quran tadi, dia tulis buah kitab, dia hipung. Biar rata dia juga lali dali. Ha 30 manusia 30 makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang mukallaf ni yang adi katakan masuk neraka ataupun dijaminkan neraka. Awas awas sekali iblis lah. Nah, termasuk Abu Lahab, termasuk pokok tu, Abu Jahaga gapo semua sekali tu, Abu Lahab tu ada nama ada dalam Al-Qurannya. Abu Jahal walaupun tak ada nama tapi ada sifat-sifat dia tu yang koyak dalam Al-Qur'an. Nah, banyak lagi 30 orang. Nah, tak ada kita tak ada lah. Nah. <laughs> Alhamdulillah. Nah, ya, nah. Baik. Yang kedua kata dia, janganlah menilai seorang itu menurut keadaan dunianya. Jangan oh. kita nilai seorang itu mengikut orang panggil dunia yang ada pada dia pangkat dunia harta dunia yang ada pada dia lalu anda memuliakannya oleh kerana dia lebih dunia maka demonya muliakan dia sebab dunia itu kecil sekali di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebab dunia dunia ni amat amat lekeh Isi sisi Allah Subhanahu Wa Taala bukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala mengikut hadis nabinya mengatakan bahawa Se sebelah sebelah sayap nyamuk tu lebih maha di sisi Allah Taala daripada harta benda dunia tu insya Allah Taala nya nah ya sebab itulah macam-macam slogan ulama kita dunia jifatun wa kilabun nah dunia ni ialah bangkai maka hok duk berebut bangkainya ialah kilab anyi-anyi lagunya ini oh, slogan-slogan yang disebut oleh ulama-ulama kita. Nah. Segala-gala yang ada di dalam dunia kecil semata-mata. Cik ya. Nah. Tak ada nilai pun. Nah. Jangan sampai anda menjual ugamum untuk mendapatkan benda-benda keduniaan. Jangan sanggup kita tergadai ugamum kita. Nah, untuk mendapat dunia akan jadi sebagaimana pendeta-pendeta Yahudi lah. Orang tu hasbuk dalam Al-Quran. Sanggup menukar ayat-ayat Allah Ta'ala yang maha, yang bernilai ni dengan harga-harga, dengan nilai-nilai yang sedikit. Ha, jadi lagu lah. Jadi sebab tu, apabila kita perkatakan perkara ni, maka tu ingat, satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata man tawadhu'a li ghaniyyin man tawadhu'a li ghaniyyin uh, li ghinahu faqad dhahaba sulusa dinihi man tawadhu'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba sulusa dinihi barang siapa ia merendah diri kepada orang yang kaya Kerana apa? Bukan kerana apa Tapi kerana Kaya dia apa yang rendah diri dengan dia tu? Sebab dia kaya yang lem apa yang lemuk-lemuk Nampak tak layak kawan ni? Hmm, orang tak ada piti Kawan tu kita rendah diri Tak, nunu, no, no. Pasal apa? Pasal kaya dia Fakat zahabah sulusa dinihi Maka sesungguhnya dia telah telah hilang Dua per tiga daripada ugamu dia Tinggal satu per tiga tu Illa dua per tiga Kalau ime juga maknanya Illa dua per tiga meeting tinggal nipis Nampak? Sebab ime ni dia Boleh tambah boleh kurang Mengikut pendapat ahli sunnahnya asal ime tu dia tak boleh belah bagi ime ni dia ada dengan tak ada je ada orang yang ada ime ada orang yang tak ada ime tak ha, tapi tapi dia boleh gerah dia tu boleh naik boleh turun Oh Tuhan sebut dalam Quran kan orang tambah himmi allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim zadatuhum imanah wa ala rabbihim yatawakkalun mereka yang apabila disebut nama Allah wajibat qulubuhum gementar hati mereka nah orang yang bertakwa kepada Allah Taala ni apabila sebut nama Allah orang kata ittaqullah tu imam baca tahmid ittaqullah nah waso menaling hati, masa getah hati. Ha, tu baru jala. Ini tu email ni habis ring atas mimba ittaqullah, mengaku pada neraka bau. <laughs> nah, no wan tu tak ada ketebuh ada dah neraka tengah-tengah. Nah. Kau lagu mana? <laughs> eh, banyak orang ya, tu hati. Tak ada tebuh lagi tu email neraka. <laughs> Anak mamun neraka. Jadi sepatutnya dengan ittaqullah. Ittaqullah tu kata hati kita wasak naling. Dah dah gitu. Takut pada Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan apabila dibaca ke atas mereka ayat-ayat Allah Zadatum imana. Ayat Allah Taala boleh menambahkan imannya. Daripada ayat ni lah maka ulama Ahlussunnah mengatakan bahawa Iman seorang ni boleh tambah dan juga boleh kurang. tambah kurang tu dengan amalan taat kita. Banyak amalan taat maka insya-Allah bertambahlah iman. Kurang amalan maka kuranglah iman. Jadi kena ingat dah bahawa nabi lara kita ni daripada dak kalau nak tawaduk, nak memuliakan orang kaya, kalau kerana kekayaan dia, kerana harta dia, kerana pangkat dia, kita ni masalah. Masalah apa? Akan hilang, akan kurang maknanya dua per tiga daripada ugamu kita. Jadi mana kita nak hormat kepada kaya pun apa? Kerana dia tu orang baik. Ataupun kerana dia tu orang berilmu. Kerana dia tu suka tolong orang. Kerana dia tu tak sombong. Kita pun hormatlah pada dia. Tawaduklah kepada dia. Pasal apa? Pasal dia walaupun kaya-kaya dia pun dak tak sombong dengan orang. Kita tawaduklah. Tapi kalau dia sombong, dia bergapo, kita tawaduk Kenapa? apa? Kerana kayu. Kerana mudah nak minta tolong masa depan. Hmm, waktu akan hilanglah 2/3 daripada ugamu. Nah. <coughs> Sikit lagi. Sehingga anda dipand dipandang kecil di mata orang yang memberinya eh, kita orang kena khabar kena khabar benda ni kalau orang ni dia tawaduk kepada orang yang ada harta kerana kaya dia pada hakikatnya kawan tu pandai lekeh ke dia orang kaya tak dia akan pandai lekeh pada dia dia, ni nak baik dengan aku sangat nak piti aku ni kalau aku tak nak piti tu nak mari tak main mari, mari ni nah Mungkin sekali suatu masa kalau anda tidak akan diberikan lagi. Apa masa? Tak wui kuat bodek sangat ni. <laughs> Maka ketika itu anda akan kehilangan harga diri di matanya. Ha, pada masa itu ada lah harga nilai di kita di mata dia. Dia juga mata orang lain. Nah, itulah dua perkara yang kita perkatakan pada malam ini. Rumusan kepada uh, apa dia ni tanggungjawab kita sama Islam yang pertama sekali jangan kita pandai lekeh kepada orang yang kedua jangan kita menilai lebihnya kurang seorang itu jangan kita menilai kerana kerana kedudukan dunianya tapi kita nilai kerana kedudukan akhirat nah insyaallah ha kena amal dah ni ngaji ni kena amal molek dah ni dah wallahu taala ala bisawab aku qauli hadza wa sallallahu alazim assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فعنا بما علمتنا وأخرجنا به من الظلمات إلى النور اللهم جعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Walhamdulillahi Rabbil Alamin Taqabbalullah